Tak cari yang itu dia lepas tu dah. Jadi, dia tanya dia. Eh, dia ni dia tak cepat cepat. Tadi ni. Jadi dia tak cepat. Mana? Hey, honey. Ekota tinggi, ya, cuma lah, boleh cuma tu dia. Kita kau tu boleh sih. Kau hab lagi kah? Hab lagi je, hab lagi je macam. Besar ulle, besar ulle, besar ulle. Macam ni sih dia. Arah sih macam kanan dia. Iya tadi. Hello, bagus tadi. Tadi kan ini ni dia, kami ni katkan ini sendiri. Muka di kan, tembak tembak lagi, hatta lagi. Iya, kita tadi. Kosta tadi ni. Sakti mana ni dah? Ini dia sih. Apa tu? Ada juga sih macam ni. Biasa tu. Ini dah kisah tu. Ya. नाटक कर दी बहुत बड़ी बीते संगीत में बीते हो नाटक बातें जरा Thank you.
Yeah.